Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selawat dan salam ke atas junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Nabi yang Allah Subhanahu Wa Taala dan bahkan sampai hari ini diiktiraf oleh seluruh dunia, manusia teragung. Dan kita panjatkan selawat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa barik wassalam. Bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana masih lagi Allah berikan kesempatan dan peluang untuk kita bernafas, kita menikmati nikmat yang Allah turunkan, nikmat yang Allah berikan, yang berupa kesihatan, penglihatan, pendengaran, nikmat rasa. Dan terlalu banyak kalau kita nak hitung dengan perkataan. Namun begitu, dalam seminggu ini kita dipaparkan sekali lagi aksi ataupun sikap seorang ahli politik di Sweden melakukan pembakaran Al-Quran secara terang-terangan, secara terbuka, bahkan menjemput wartawan dan dikawal oleh pasukan polis di depan kedutaan Turki. Dan ini dibuat memang betul-betul untuk menarik perhatian. Sekali lagi, perkara ini adalah perkara yang terus diulang. Ini bukan pertama kali sebenarnya kejadian seperti ini berlaku. Kejadian seperti ini berlaku acap kali. Tapi kerana apa kali ini menjadi liputan besar? Sekali lagi kerana pasca pandemik, kemudian kita lihat sebenarnya situasi genting terjadi untuk memancing lah. Bagi saya sebenarnya ini lebih pada memancing reaksi kaum muslimin. Sebagai seorang ahli politik, pastinya dia ada kepentingan yang dilakukan untuk kedudukan ataupun populariti. Kita dah nafikan, bahkan memang betul setelah kejadian itu popularitinya lebih dikenali. Media mengambil liputan untuk broadcast ataupun untuk menjadikan bahan berita kejadian tersebut. Tapi apa yang lebih malang sebenarnya yang kita kena lihat, sampai bila sebenarnya perkara ini akan terus terjadi. Mungkin kita boleh recap dulu apa sebenarnya balik kejadian-kejadian ini. Sebenarnya yang pertama, saya pun melihat perkara ini adalah salah satu bagaimana sebenarnya untuk mencetuskan Islamofobia. Pertama, orang-orang yang tidak senang dengan pembesaran ataupun proses perkembangan Islam akan sentiasa merasakan tidak senang dan akan sentiasa melakukan apa-apa saja propaganda untuk memastikan bahawa Islam tu dapat dikawal perkembangannya ataupun dapat dirudum. Bahkan dalam liputan Januari 2022 mendapati bahawa 105 juta dolar charity dikumpulkan untuk anti-Islami ataupun kempen Islamofobia ini. Maksudnya bahawa Islamofobia ini memang didalangi dengan sebuah harga bisnes. Liputan 2008 hingga 2013 mendapati 200 juta dihabiskan untuk kempen Islamofobia. Maksudnya multi-million dollar yang dikeluarkan untuk memastikan bahawa agenda. Saya tak pasti adakah ahli politik itu terlibat untuk mendapatkan dana yang dikeluarkan oleh penyumbang-penyumbang tadi bagi menampung kos. Itu bukan urusan saya, bagi saya. Tapi apa yang lebih malang adalah bagaimana dia boleh
secara terang-terangan membuktikan kebencian dia dengan membakar secara terbuka, menjadikan sebuah event atau pertunjukan untuk membakar di depan kedutaan. Ini bukan lagi aspek kebencian, tapi ini aspek memancing kemarahan. Ini bukan lagi persoalan tentang tidak setuju dia dengan Islam, tidak inginnya dia mendekati Islam, tetapi ini lebih pada memancing kemarahan kaum muslimin, memancing kemarahan seluruh umat Islam. Dan menjadikan sebenarnya lebih parah lagi adalah dia membuktikan bahawa negara dia membenarkan itu. Dia nak mengatakan bahawa negaranya mengamalkan kebebasan. Sweden mengamalkan kebebasan, Sweden mengamalkan keterbukaan. Sehingga Al-Quran ini, Al-Quran saya beli dan saya bakar sendiri. Inilah kita nampak bagaimana negara-negara barat atau negara-negara yang membenci Islam kerana kebimbangan mereka. Dan liputan berita ataupun laporan berkaitan dengan penutupan masjid-masjid di Sweden, penutupan sekolah-sekolah Islam di Sweden juga terjadi sangat giat. Maksudnya Sweden betul-betul membenarkan atau bahkan sebenarnya cuba menzahirkan penentangan dia terhadap perkembangan Islam. Bahkan mereka melaungkan ini sebagai hak asasi manusia. Tetapi hak asasi manusia jenis apa kalau mereka sendiri bertentangan dengan prinsip hak asasi manusia? Sebenarnya dunia ni memang tidak adil untuk Islam pun pada hari ini. Kalau berkaitan dengan bukan Islam, semuanya jadi hak asasi manusia, kebebasan untuk bersuara, kebebasan untuk memilih. Tetapi bila berkaitan dengan itu Islam, berkaitan umat Islam, akidah Islam, bahkan kitab Al-Quran dan Rasulullah SAW, itu tiba-tiba diperbolehkan. Bila umat Islam untuk membela, menentang ataupun memarahi, merespon, dikatakan umat Islam sebagai ekstremis radikal. Umat Islam diletakkan sebagai pemangsa yang tidak boleh dibiar dan harus dikandang, harus diletak di belakang jeriji besi supaya, kerana umat Islam ni berbahaya. Tetapi orang yang melakukan provokasi itu tidak dikenakan apa-apa tindakan. Bahkan dikatakan kebebasan beragama, kebebasan berpendapat. Apakah ini jenis hak asasi manusia? Atau hak asasi manusia hanya untuk melindungi orang-orang yang tidak bersetuju dengan Islam, orang-orang yang hanya berfikir tentang hawa nafsu mereka, maka itu hak asasi mereka. Tapi ketika orang yang ingin tunduk kepada wahyu, ingin tunduk kepada pencipta, ingin tunduk kepada perintah Allah, perintah yang menciptakan, mengikuti sunnah, mengikuti prinsip petunjuk, tiba-tiba kita dikatakan tidak, kita radikal, kita ekstrim. Inilah Islamofobia yang digembar-gemburkan, yang terus dijadikan promosi. Dan memang kenapa orang berubut-ubut untuk terlibat dalam agenda ini? Kerana ada duit di situ, ada bisnes, ada habuan yang mereka ingin raih. Sebab kalau kita fikir apa keuntungan yang mereka dapat, memang kita tak nampak secara kedudukan, bahkan penghinaan, bahkan menunjukkan ketidakintelektualan ataupun kemunduran berfikir. Seseorang benci sesuatu, dibakar kitab suci. Tetapi harusnya kalau seorang intelektual tu membahas apa inti kitab suci yang tidak sesuai dengan intelektual, itu baru tepat. Tapi ini menunjukkan bahawa propaganda untuk menaikkan amarah, menaikkan kebencian semata-mata. Ini adalah satu prinsip ketika orang kalah debat, orang yang tidak mempunyai hujah. Inilah sikap orang-orang yang membenci Islam. Ketika sudah tidak mempunyai hujah, maka mereka hanya menggunakan reaksi ataupun memancing emosi untuk membenarkan kenyataan bahawa Islam agama yang ganas, Islam agama yang kasar,
kejam, kerjanya menghukum orang. Walhal tindakan mereka tu yang memancing kemarahan. Ibaratnya gini, datang masuk ke rumah orang, kemudian menghina ahli keluarga. Atau beginilah, ada seseorang yang tak dikenali masuk, datang di halaman rumah ataupun masuk ke perkarangan rumah kita, kemudian menghina, menjelek-jelekkan ibu bapa kita, ataupun masuk ke satu kampung kemudian menghina orang. Inilah sikap mereka. Kemudian bila masyarakat atau keluarga kita memarahi atau pukul dia kerana sikap biadab itu, dikatakan kita ni ganas, kita ni kasar, kita tak ada toleransi, kita ekstrim. Ini sikap ataupun pendirian jenis apa? Sebenarnya pendirian untuk membenarkan hujah yang mereka tak boleh jawab, ataupun mereka sudah hilang hujah, maka mereka hanya menggunakan reaksi. Dan malangnya lagi adalah kempen ini didukung oleh negara. Negara Sweden melindungi orang ini dan memberikan hak, bahkan polis melindungi dia. Sayangnya, apa yang terjadi pada pemimpin kita? Apakah hanya mampu kita mengutuk dan memberikan tomahan yang tidak bersifat sebagai seorang pemimpin? Itu akan lebih parah lagi. Kerana Islamofobia ataupun kempen menghina Al-Quran ini dilindungi oleh pemerintah Sweden. Kalau sebelum ni pemerintah Netherlands ataupun pemerintah negara Belanda itu. Dan sekarang kita lihat reaksi itu hanyalah orang-orang netizen yang tidak ada signifikan dalam kenegaraan. Di mana sebenarnya peranan kita sebagai umat Islam, bahkan khususnya sebagai pemimpin, untuk memberi ancaman, setidaknya mendiamkan kempen-kempen seperti ini jangan lagi eksis, untuk terus bertransaksi ataupun melakukan diplomasi dengan negara kita. Itu baru menunjukkan bahawa kita mempunyai maruah, mempunyai pendirian dalam menegakkan kebenaran dan menghalang orang dari menyentuh Al-Quran, menyentuh Rasulullah untuk dihina atau dipijak. Ini seharusnya menjadi pendirian kita. Tapi sayangnya, orang yang menghina Islam dilindungi negara, tetapi kalau dilakukan di negara kita sendiri, umat Islam, di negara umat Islam, tidak dilindungi. Bahkan terbuka pada ancaman ditangkap, bahkan dihukum kerana dikatakan sebagai ekstremis. Lihat, ini fakta juga. Bagaimana ketika adanya penghinaan seperti ini, negara Barat melindungi pelaku itu. Tetapi di negara kita, negara tidak melindungi, bahkan mengikat pula orang-orang yang ingin membela. Ini yang kadang-kadang kita rasa buntu sebenarnya. Beberapa hari ini saya sendiri rasa buntu. Apa sahaja yang kita boleh lakukan sebenarnya untuk membela Rasulullah, membela Al-Quran. Dahlah Al-Quran dan sunnahnya dianggap kejam, zalim, dihina, dipijak, diberi dengan standard yang rendah, pun kita tak mampu bela. Jadi apa sebenarnya peranan yang boleh kita lakukan? Sampai bila? Pastinya semua orang nak benda ni dihentikan. Jadi mungkin perlu satu pemerintahan yang benar-benar menghargai, yang benar-benar meneladani, bahkan mengangkat Allah dan Rasul sebagai satu-satunya petunjuk dalam menjalankan kenegaraan ini. Perlunya satu negara yang pemerintahnya, masyarakatnya berpegang teguh kepada Allah
berpegang teguh kepada Rasulullah, menerapkan seluruh syariat dan meninggalkan seluruh kemaksiatan, maka barulah kita dapat melihat tidak ada lagi penghinaan-penghinaan seperti ini. Kerana selemah-lemah Turki Utsmani waktu Perancis ingin melakukan penghinaan kepada Rasulullah, masih lagi adanya suara dari pemerintah atau khalifah Utsmaniyah yang memberi ancaman kepada negara tersebut, negara yang ingin melakukan propaganda. Itu selemah-lemah keadaan. Bagi saya, untuk ini keadaan umat Islam perlu sedar, kalau kita masih ada rasa sayang dan cinta kepada Rasulullah, cinta kepada Al-Quran, zahirkanlah sebenarnya pendirian kita. Zahirkan dengan apa juga cara, apa yang kita mampu. Dan jangan biarkan semua ini terjadi seolah-olah mereka ingin menormalisasi. Mereka ingin melihat juga bagaimana, masih adakah umat Islam ingin merespon dengan penghinaan seperti ini. Kalau sudah tiada, maka artinya kempen mereka berjaya. Itu yang pertama. Yang keduanya, dalam urusan ini kita tak boleh melihat secara individu. Kita tak boleh meletakkan pendirian kita secara individual. Kita kena bergabung bersama dalam pembelaan ini, menegakkan kembali apa yang Allah perintah ini. Harusnya kita secara berjamaah. Kita memang perlukan umat Islam keseluruhannya untuk bersatu, sinergi dalam meraih. Sebab Allah SWT tak akan beri pertolongan ketika kita dalam pecah belah. Allah SWT tak akan beri kita kekuatan ketika kita saling salah menyalah. Kekuatan Islam itu datang ketika kita sudah menjadi satu saf jamaah dalam menghadap kepada satu arah yang sama, sehingga tidak ada salah menyalah di antara satu sama lain. Ini salah satu kesempatan sebenarnya untuk musuh-musuh Islam tu mengambil peluang perpecahan umat Islam ini, menjadikan alasan mereka untuk mempamerkan seolah-olah mereka kuat. Bagi saya sebenarnya insiden ini adalah seperti seorang pembuli yang memancing seorang pembuli yang mengejek-ngejek seorang budak yang tengah lemah. Sebenarnya inilah keadaan dia. Kita tu seperti budak lembik yang tak mampu melawan. Sebab tu mereka berani untuk mengejek kita, menghina kita, merendahkan kita, kerana kita tu tidak. Mereka tahu yang kita tak mampu melawan. Dengan aturan yang ada, dengan kekangan yang ada, mereka tahu kita tak mampu melawan. Tapi dalam masa yang sama, mereka tahu ketika kita sudah mempunyai kekuatan, kesatuan dan kesediaan untuk berhadapan, mereka tahu kita akan menjadi pencabar terbesar mereka. Inilah hal yang perlu kita sadari, bahawa rahsia di sebalik kejadian ini adalah sebenarnya kita telah lama diam. Kita tidak benar-benar berpegang kepada Allah, sehingga Allah tak berikan keberanian dan kekuatan untuk kita berhadapan dengan musuh Islam. Dan keberanian dan kekuatan itu bukan dalam bentuk emosional, perlulah zahir secara bentuk pemikiran dan perbuatan kita. Dan Islam bukan sikit-sikit negara Taliban. Kadang-kadang kita tengok kempen-kempen yang dibuat oleh parti politik, individu ke, ketika kita nak kembali pada Islam, dikaitkan, oh nanti kita akan jadi negara Taliban, kita akan jadi macam Iraq, kita akan jadi macam Afghanistan. Itu adalah cara mereka untuk mengalihkan perhatian kita. Walhal sebenarnya Rasulullah SAW mendirikan negara Madinah itu menjadi kunci peradaban.
perubahan kepada hampir keseluruhan dunia pada hari ini. Ilmu, penyebaran ilmu, kualiti peribadi, disiplin terhadap ilmu itu sendiri, teknologi dan eksplorasi baru itu lahir daripada awalan Rasulullah SAW mendirikan Madinah. Jadi bagi orang yang merasakan bahawa Islam itu akan menjadikan negara ini seperti negara Taliban ke negara Syria ke, itu adalah propaganda Barat sebenarnya. Sebab mereka tak pernah inginkan Islam kembali seperti jayanya dulu. Kerana inilah sebenarnya hal yang akan mengakibatkan kita seolah-olah berada dalam kepompong ataupun sangkar besi yang dibuat oleh mereka. Kita kena sedar, kita adalah umat yang paling berpotensi, masyarakat yang berpotensi. Ketika kita ada akidah yang benar, kita tak takut lagi ancaman dunia. Itu benda yang paling ditakuti oleh musuh-musuh Allah. Sebab sesuatu yang mereka tak boleh nak takutkan ketika orang sudah berakidah Islam. Tidak ada ancaman yang mereka boleh berikan ketika orang sudah berakidah Islam. Ini benda yang harus kita tanam dalam diri kita, dalam anak-anak kita juga, supaya mereka tu kukuh pendirian. Dan yang terakhir mungkin membela Rasulullah. Yang pertama, ini adalah Islamofobia. Ini hanya ingin meraih keuntungan. Yang kedua, kita harus bela Rasulullah, bela Al-Quran secara jamaah dalam satu bentuk saf. Hindari perpecahan dan pertelingkahan sesama kita. Dan yang ketiga, untuk menyelesaikan hal ini memerlukan satu pemerintahan yang kukuh, berpegang pada Allah dan Rasul dan tidak takut pada apa pun ancaman daripada musuh Allah. Untuk ada negara seperti ini, tidak mungkin hanya ada pemimpin saja yang bagus. Tak mungkin. Masyarakatnya juga, rakyatnya juga mesti orang-orang yang bertakwa kepada Allah, beriman sungguh-sungguh kepada Allah. Pemimpin saja yang hebat, sedangkan rakyatnya cacah marbah, porak-peranda, masih simpang siur pemikirannya, takkan mampu melahirkan negara hebat. Rasulullah mendirikan Madinah bukan hanya kerana Rasulullah ada wahyu, tapi Rasulullah juga dibimbing oleh para sahabatnya. Masyarakat di Madinah itu sendiri juga sama-sama berpaksikan kepada wahyu, berpaksikan kepada Allah. Inilah sebenarnya menjadi kunci kuatnya Madinah sehingga melahirkan peradaban Islam yang besar. Jadi kalau kita ingin kembali, kita jangan hanya menunjuk kepada pemimpin. Kita sendiri main peranan untuk melahirkan masyarakat, melahirkan generasi yang bertakwa dan generasi yang akan menjadi pembela kepada Allah, kepada Rasulullah. Itu peranan kita semua. Islam bukan hanya mengatur tentang urusan kita kepada Allah. Islam mengatur juga urusan kita kepada manusia yang lain. Islam mengatur urusan kita pada diri kita sendiri. Membangun masyarakat adalah peranan kita. Kemudian barulah mudah untuk kita mencari atau memilih pemimpin yang berwibawa untuk menggerakkan usaha supaya Islam itu tersebar, menaungi seluruh dunia. Barulah menjadi Islam rahmatan lil alamin, rahmat kepada seluruh alam. Bukan bermaksud juga semua orang kena jadi Islam. Bagi yang tidak ingin masuk Islam, tak ada masalah. Sebab Islam tidak menjadi agama paksa kepada orang bukan Islam. Tidak seperti orang Kristian ketika kejadian di Andalus, Spanyol, memaksa orang masuk Kristian. Yahudi dipaksa juga masuk ke agama Kristian. Islam bukan begitu. Islam ada hak-hak yang diberikan
oleh Allah untuk kepada orang yang tidak beriman. Jadi ini bagaimana Islam membentuk sebuah kesatuan, sebuah kedamaian dan kesejahteraan. Bukan seperti gambaran yang dipaparkan oleh Barat, seolah-olah negara ini akan menjadi negara Taliban, negara yang berpecah, negara yang akan sentiasa berperang. Kalau ingin tahu, itu sebenarnya adalah industri senjata. Negara-negara itu dibergejolakkan kerana yang ambil keuntungan adalah orang-orang yang membekalkan senjata. Membekalkan senjata, itulah perniagaan yang mereka ingin raih. Sebab itu salah satu cara macam mana untuk bekalan senjata mereka itu terjual adalah dengan menciptakan sengketa dan perpecahan. Sebab itu perpecahan itu harus dielakkan. Perbezaan pendapat itu boleh diselesaikan dengan berlapang dada. Ini antara perkara-perkara yang kadang-kadang kita terikut-ikut dan terbawa-bawa. Walhal musuh kita memang memancing, itulah jalan mereka untuk memasuki dan mencampuri urusan kita, sehingga akhirnya kita lemah. Sejarah di tanah Melayu membuktikan hal yang serupa yang terjadi pada hari ini. Hal itu terus diulang-ulang oleh musuh Islam kerana mereka tahu umat Islam kalau kita serang secara berdepan takkan menang. Tapi umat Islam, kalau kita pecahkan mereka, kita boleh masuk dan kita boleh hancurkan mereka satu persatu. Tanah Melayu. Bagaimana Sultan-Sultan Melayu ni hilang kekuasaan dan diganti dengan Sultan boneka. Itu sejak zaman ratusan tahun dulu. Bukan jadi rahsia. Dah jadi fakta umum dah. Jadi perpecahan sentiasa akan mengugikan kita. Dan kita tak akan mampu melawan musuh Islam. Musuh Allah. Kalau musuh Allah, orang yang benci kepada Allah dan Rasul ni, dalam hati mereka tu lebih benci lagi daripada apa yang kita lihat. Untuk itu, saya mendoakan supaya agar kita dapat menzahirkan apa pun pendapat pendirian kita untuk menyatakan kebencian atau ketidaksetujuan kita terhadap tindakan Sweden itu yang membenarkan rakyat masyarakat dia untuk menghina Allah dan Rasul begitu rupa. Dan seharusnya sebenarnya bagi seorang pemerintah, pemimpin yang benar-benar cinta Allah dan Rasul, dia boleh melakukan tindakan diplomatik, pemutusan diplomatik serta-merta. Seandainya tindakan ataupun individu yang terbabit tidak dikenakan hukuman, boleh saja. Tapi kenapa didiamkan? Menunjukkan masih kita mengharap kepada negara-negara barat ini, negara-negara yang memusuhi Allah dan Rasul, untuk bertransaksi dengan kita. Kita tidak sanggup sebenarnya untuk melepaskan keuntungan material yang kita raih. Yes. Sebab apa? Sebab kalau negara-negara barat ni keluar daripada negara kita, apa yang akan berlaku? Pelabur akan lari, rakyat tak ada pekerjaan. Itu yang akan tergambar sebenarnya bagi ahli politik juga. Kenapa mereka tak mau kritik? Kerana itu yang mereka gambarkan. Tak dinafikan, memang benda itu akan berlaku. Sebab itu saya katakan tadi, perlunya masyarakat yang setia kepada Allah dan Rasul, setia kepada wahyu. Kerana kita jamin, kita yakin bahawa rezeki dan kehidupan kita Allah yang tentukan. Jadi kalau seandainya negara-negara barat keluar bagi rakyat dan masyarakat yang taat dan redha kepada keputusan ini, maka kita sama-sama tidak menyalahkan pemimpin. Tetapi kerana negara kita belum sedia untuk menghadapi itu, dan pemimpin juga takut, jadi sebenarnya dia macam collateral damage. Dia perkara ini yang menjadikan
keadaan kita bertambah parah. Mungkin salah itu ada bahagian pada diri kita sendiri. Kejadian-kejadian ini terjadi mungkin kerana sikap kita sendiri yang harus kita perbaiki bersama, kita ubah bersama, kita betulkan bersama, supaya tidak ada lagi sentimen pecah belah, melabel kelompok A dan B atau kelompok yang bukan dari kelompok kita sebagai orang luar, sebagai orang yang tidak memperjuangkan agenda yang sebenar dan seterusnya. Saya tak nak sebut kelompok mana, tapi kita membeza-bezakan diri kita dengan label. Itu sebenarnya membentuk perpecahan dan pemisahan. Harusnya tak kira dia dari kelompok apa, bagaimana dia berkarya dakwahnya, ketika agenda bersama, harusnya kita bersama-sama dalam hal tersebut. Menunjukkan bahawa umat Islam tidak berpecah. Kita kena tunjukkan solidariti kita, kebersamaan kita dalam agenda untuk Allah dan Rasul. Dan semoga kita mendapat hidayah dan petunjuk dari Allah terus menerus untuk kita istiqamah dalam kebaikan, dalam jalan kebenaran. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.